Zakwan bin Zaidin. Saya. Aku nikahkan dikau dengan anak perempuanku Anisah binti Satria dengan mas kahwinnya 88 pound sterling tunai. Aku terima nikah Anisah binti Satria dengan mas kahwinnya 88 pound sterling tunai. Alhamdulillah. I guess the turning point was masa ada satu daurah syahratul haq. Masa dekat kita orang buat kat Cardiff waktu tu. One thing I cannot forget. Ya Allah, I cannot forget was ada seorang akh ni, dia masa dia bagi pengisian lah. Tak ingat was it Akhi Hazwan ke ataupun Allahyarham Iman ke, but he mentioned something that really struck me lah. Which one? Dia kata ni dalam konteks dakwah lah, dia kata, but dia kata if you love someone, you should want to go to Jannah with that person. Itu apa yang cakap lah. So waktu tu macam biasa konteks tu dakwah tarbiyah lah kan, kita sayangkan kita sayangkan orang lain, kita sayangkan kan mukmin saudara, so kita sayangkan orang. Okay, maybe you should hold this. Kita saudara, kita seperti menyayangi sesama lain, dan disebabkan kasih sayang kita nakkan orang untuk bersama kita ke syurga sekali. Dan waktu cakap tu, fahamlah konteks dia semua, faham maksud dia semua. But at the same time, I teringat this person dia lah. Macam terfikir waktu tu macam, do I really like love her kan? Macam betul ke? Kalau betul aku sayang, kalau betul aku sayangkan dia kan, mesti aku nak dia bersama aku pergi ke syurga. Itu apa yang aku fikir. And then bila teringat balik benda-benda yang macam duk contact ke dalam WhatsApp ke apa kan, dalam semua chatting apa kan, fikir apa niat aku selama ni kan. Adakah memang selama ni memang setiap aku buat tu, adakah berniatkan memang nak menarik dia ke syurga? Kalau tak, aku tengah menarik dia ke mana sebenarnya kan? Tak ada jalan tengah, hanya ada jalan putih dan jalan hitam. Kalau aku tak bawa dia ke jalan putih, bawa dia ke jalan mana kan? That time rasa macam tak boleh, this cannot go on. Basically, he reasoned out lah why he think we should get married and not have to wait until habis belajar ke, lama lagi ke apa ke. And to me, walaupun first masa dapat proposal tu macam it was an almost no, tapi masa tu tengah travel pula tu, tengah pergi summer trip ke Croatia and Malta. Macam otak memang merewang ke arah lain lah sebab dah dapat email panjang-panjang ni. Perlulah time orang tengah happy-happy, dia macam benda-benda serius pula kan. So then macam istikharah, I asked my mom, I asked my friends, my best friend Nabila, because she knows both of us. Dia pun explain lah that macam doesn't have to be now, it doesn't have to be later. And then last Allah suruhkan hati untuk ke arah yes. Alhamdulillah ha. 10 je. Yang syukur kepada Allah SWT kot. Rasa macam banyak Allah tunjuk sepanjang daripada first year, sepanjang walaupun dalam waktu 2 tahun orang tak communicate ke apa pun, macam communicate tapi still tak ada cerita apa-apa pun. Tak cerita apa-apa sangat. Happy birthday. Takat apa, hi bye. And memang terasa macam banyak sangat belajar lah. Sungguh lah bila apa dalam naik turun hidup tu, kadang-kadang tu benda yang kita rasa tu musibah kan, sebenarnya benda tu adalah perancangan Allah. Allah nak ajar kita something to get better, untuk luruskan niat, untuk bersihkan hati, untuk menjadi seorang insan, seorang individu Muslim yang lebih baik, dan supaya lebih bersedia kot untuk menjadi seorang murabbi kepada satu keluarga yang baru kan. Which is not a very easy thing to do. So syukur sangat-sangat lah sebab rasa Allah susun dengan sangat cantik lah. Everything fall into place perfectly lepas habis semua.